我把外面那个老油碾过去走了。Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada petang yang berbahagia ini, kita sama-sama dapat berkumpul untuk kita memberikan penyaksian kepada majlis akad nikah ijab dan qabul yang akan berhubungkan di antara saudara Muhammad Ridwan bin Hassan dengan saudari Nur Fridayana binti Abdul Rashid dalam ikatan suami isteri yang sah, insyaAllah. Perkahwinan merupakan sesuatu yang digalakkan dalam Islam sesuai dengan sabda Rasulullah SAW, An-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yang mana bermaksud perkahwinan itu adalah salah satu daripada sunnahku. Sesiapa yang tidak suka kepada sunnahku, bukanlah dia daripada kalangan umatku. Namun perkahwinan juga merupakan satu tanggungjawab dan amanah yang besar yang perlu ditanggung oleh kedua pasangan suami dan juga isteri. Justru itu dinasihatkan kepada saudara Muhammad Ridwan bahawa anda sebentar lagi akan bergelar suami kepada Nur Fridayana binti Abdul Rashid. Sebagai suami, anda merupakan ketua rumah tangga. Dan sebagai ketua rumah tangga, anda akan ditanya oleh Allah di hari akhirat nanti tentang cara dan bagaimana anda memimpin keluarga anda. Maka bertakwalah kepada Allah SWT dan pentingkan ilmu pengetahuan anda dalam ajaran agama Islam. Semoga ia dapat membantu anda menjadi suami yang baik kelak, insyaAllah. Amin. Sebagai suami, anda juga mempunyai tanggungjawab untuk memberikan nafkah zahir dan batin kepada isteri anda. Sesuai dengan firman Allah SWT dalam surah An-Nisa, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Yang mana bermaksud kaum lelaki itu merupakan pembimbing dan juga pelindung bagi kaum wanita, kerana Allah SWT telah melebihkan sebahagian daripada mereka atas sebahagian yang lain, dan juga kerana Allah SWT telah mewajibkan kaum lelaki untuk menafkahkan sebahagian daripada harta mereka untuk kaum wanita. Sebagai suami, anda juga mempunyai tanggungjawab untuk melayani isteri anda dengan baik sesuai dengan firman Allah SWT, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, yang mana bermaksud dan gaulilah isteri-isteri kamu dengan baik. Kepada saudari Nur Fridayana binti Abdul Rashid, anda sebentar lagi akan bergelar isteri kepada Muhammad Ridwan bin Hassan. Sebagai isteri, anda mempunyai tanggungjawab untuk taat dan patuh kepada suami anda. Namun sekiranya suami anda meminta anda melakukan sesuatu yang melanggar perintah Allah, maka anda berkewajiban untuk mentaati Allah dan bukanlah mentaati permintaan mana-mana manusia yang mana permintaan tersebut melanggar perintah Allah. Bantulah suami anda dalam kepimpinannya terhadap diri anda dengan memberikan teguran dan nasihat dengan penuh hikmah dan bijaksana sekiranya anda mendapati suami anda melakukan sesuatu yang melanggar perintah Allah. Dengan sikap saling tegur menegur dan nasihat menasihati serta berlapang dada untuk menerima nasihat, ini merupakan antara resipi kebahagiaan kehidupan suami dan juga isteri. Kita semua di sini bermohon pada Allah SWT, semoga perkahwinan anda berdua diberkati oleh Allah.
Dan semoga anda berdua hidup bahagia, aman sentosa sebagai suami dan juga isteri sehinggalah ke akhir hayat nanti. Amin. Dan semoga anda berdua dikurniakan anak dan zuriat yang soleh dan soleh, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebentuk cincin. Nanti kalau ni ada baju pada boleh bersihkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wahai Muhammad Ridwan bin Hasan, aku nikahkan kau dengan anak kandungku Nur Fidayana binti Abdul Rashid dengan mas kawinnya sebetul cincin. Saya terima nikah Nur Fidayana binti Abdul Rashid dengan mas kawinnya sebetul cincin. Alhamdulillah. Boleh saksi? Sah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.